A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Alhamdulillah rakan-rakan teman-teman hati Allah Subhanahu wa taala. Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita sehingga kita masih terus dapat bernafas, bernyawa, terus hidup dalam keadaan yang alhamdulillah penuh kenikmatan. Walaupun terkadang kita rasa susah, kita diuji dengan kesempitan, namun apabila kita bandingkan dengan orang lain, Masya Allah, terlalu banyak nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberkati hidup kita. Baik rakan-rakan, teman-teman mati Allah Subhanahu wa taala, di kesempatan ini insya-Allah dalam jom muhasabah diri untuk sama-sama kita mengingatkan diri kita sendiri ya, dan rakan-rakan teman-teman untuk kita melihat tentang amalan kita. Sebab apa tuan-tuan puan-puan mati Allah Subhanahu wa taala, dalam hidup kita ini kita ada tugasan. Kita ada tanggungjawab yang perlu kita sempurnakan. Tugas dan tanggungjawab itulah yang dinamakan sebagai taklifat. Tanggungjawab yang perlu kita sempurnakan. Namun dalam kita melaksanakan kehidupan kita sehari-harian, terlalu banyak perkara yang perlu kita lakukan. Sama ada berkaitan dengan diri kita ataupun berkaitan dengan orang lain. Sama ada hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala ataupun hubungan kita sesama manusia. InsyaAllah hari ini saya nak bincang-bincangkan tentang apakah amalan yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya apa tuan-tuan puan-puan? Bila Allah Subhanahu wa taala suka dengan kita, redha dengan apa yang kita lakukan, amalan yang kita lakukan ini Allah Ta'ala suka, insya-Allah redha Allah akan bersama dengan kita. Apabila redha Allah bersama dengan kita, apa yang akan kita perolehi? Yang pertama, kita dapat sakinah, ketenangan, dapat barakah dalam kehidupan kita, dapat rahmat dalam kehidupan ini, dan seterusnya di akhirat nanti insya-Allah syurga itu menjadi tempat kembali kita yang hanya dikhususkan untuk hamba-hambanya yang terpilih. Baik tuan-tuan puan-puan mati Allah Subhanahu wa taala, bila kita nak bincangkan tentang amalan yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala ni banyak ya. Berasaskan kepada hadis-hadis Rasulullah SAW, saya nak kongsikan kepada tuan-tuan puan-puan. Yang pertama sekali, amalan yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah amalan hati, iaitu kita beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam pemikiran kita, yang kita yakini, yang kita imani hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Kerana rentetan daripada kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala inilah yang akan membawa kita kepada beriman kepada Rasul, beriman kepada malaikat, beriman kepada kitab-kitab yang diturunkan, beriman dengan hari kiamat, beriman dengan qada dan qadar yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila yang pertama ini, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, kita tak settle, kita tak selesai, maka sukar untuk kita menyempurnakan rukun-rukun iman yang lain. Kerana itulah dalam agama disebutkan awaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama itu ialah kita kena kenal Allah Subhanahu wa taala. Kita faham apa fungsi dan peranan kita. Mana arafa nafsahu arafa rabbahu. Siapa yang kenal dirinya tu siapa, maka dia kenal Tuhannya siapa. Kerana memang tuan-tuan puan-puan mati Allah Subhanahu wa taala, bila kita melihat tentang diri kita, kita muhasabah diri kita, kita menilai semula tentang diri kita, Allahu Akbar, kita ini insan terlalu kerdil, insan yang tidak ada apa-apa, insan yang tidak mempunyai apa-apa. Semuanya ini adalah milik Allah. Apa yang ada di atas dunia ini adalah milik Allah. Harta yang kita miliki juga adalah milik Allah, yang dipinjamkan dan dititipkan kepada kita. Bukan sekadar diberi pinjaman dan dititipkan kepada kita, tapi semuanya itu akan dipertanggungjawabkan di akhirat nanti. Kerana itulah amalan yang paling Allah Subhanahu wa taala sukai yang dilakukan oleh hamba-Nya ialah beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
yang disebutkan dalam Sahih Al-Jami' As-Saghir, hadis yang ke-166, ahabbul a'mali ilallahi ta'ala imanu billah. Amalan yang paling disukai kepada Allah, dicintai, disukai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah iman billah, beriman dengan Allah. Jadi bila beriman dengan Allah ini memberi maksud apa tuan-tuan, puan-puan, rakan-rakan teman-teman, iaitu dengan dalam hati kita ni, apa yang dalam hati kita ini hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Kita yakin Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan yang berhak disembah, tidak ada Tuhan melainkan Allah. La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan melainkan Allah. Itu yang kita sematkan dalam hati kita. Pokok bukan Tuhan. Matahari bukan. Ataupun maksudnya hanya Allah Subhanahu wa taala sajalah sesuatu yang kita tumpukan pengabdian kita dan juga penyembahan kita. Hanya kepada Allah kita tumpukan ketaatan kita dan kebergantungan kita kepadanya, bukan kepada manusia. Kalau kita taat kepada manusia dan kita berikan ketaatan sepenuhnya kepada manusia, maka kita menjadi hamba manusia. Kalau kita letakkan ketaatan kita, kepatuhan kita, seluruh hati kita kepada nafsu kita, keinginan kita, maka kita menjadi hamba nafsu. Kalaulah kita meletakkan diri kita ataupun kebergantungan kita kepada selain Allah, itulah yang dinamakan sebagai musyrik, menyekutukan Allah. Jadi itulah tuan-tuan puan-puan, yang pertama sekali kita selalu muhasabah dalam diri kita, dalam hati kita, iman kita ini bagaimana? Adakah kita yakin dengan Allah? Adalah kita bergantung dengan Allah? Ataupun kita bergantung dan beriman dengan lain selain daripada Allah? Sekiranya dalam kehidupan kita mungkinlah sesekali kita rasa kita sangat bergantung kepada orang, kita bergantung kepada majikan, kita bergantung kepada manusia, maka kita jom kita betulkan. Apa saja yang kita hadapi, kita bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi beriman dan kebergantungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala tidak menafikan usaha yang perlu kita lakukan. Bukan bermaksud bila kita beriman dengan Allah, kita bergantung dengan Allah, kita yakin dengan Allah ini hanya sekadar kita duduk, tunggu dan lihat. Tak betul. Beriman adalah amalan hati kita, tetapi tindakan kita, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita untuk berusaha, untuk bekerja, untuk mendapatkan, untuk berobat, untuk orang kata mengelakkan daripada perkara-perkara yang tidak diingini. Jadi tuan-tuan puan-puan, apabila kita meletakkan dalam hati kita setiap hari, setiap pagi, kita cek iman kita. Bagaimana pandangan kita tentang hari ini? Bagaimanakah situasi kita dalam menghadapi kehidupan kita? Adakah kita ingat kepada Allah? Adakah kita yakin kepada Allah? Adakah kita bergantung kepada Allah? Adakah kita mohon kepada Allah? Ataupun kita bergantung dan percaya dengan selain daripada Allah Subhanahu wa taala? Na'udzubillah min zalik. Itulah amalan pertama yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam kita mentauhidkan Allah, kita beriman dengan Allah, antara tuntutan yang utama ialah kita mentauhidkan Allah. Apa maksud mentauhidkan Allah? Iaitu kita mengesakan Allah. Hanya Allah Ta'ala saja yang kita fokus untuk kita bergantung. Hanya Allah Ta'ala saja yang berhak, Tuhan yang berhak, yang mestinya kita sembah. Dan hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala saja yang wajib kita taati dan kita menyerahkan diri kepadanya. Jadi dalam membahaskan tentang ilmu akidah ini, maka ulama membahagikan cara kita nak mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala ni kepada 3 cara. Yang pertama yang dinamakan sebagai tauhid ketuhanan ataupun tauhid uluhiyah, di mana kita fokuskan tentang amalan-amalan yang kita lakukan itu hanyalah ditumpukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Contohnya apa tuan-tuan puan-puan? Bila kita solat, bila kita solat, kita buat adalah kerana Allah. Jadi kita daripada sudut ketuhanan itu, uluhiyah itu kita terapkan dalam amalan kita. Ketika solat, kita solat itu untuk siapa? Kita solat itu hanyalah untuk Allah Subhanahu wa taala. Kita melakukan penyembelihan. Kita melakukan penyembelihan, di antara syaratnya hendaklah menyebut nama Allah. Jadi saya tunjukkan bagi kita sembelih binatang itu adalah kerana Allah,
tujuannya ialah untuk menghalalkan binatang tersebut ya, untuk dimakan. Ya, kerana untuk membezakan, terkadang ada orang yang menjaga binatang untuk tujuan apa dia? Untuk tujuan pengorbanan, untuk sesuatu yang tertentu. Nak dapatkan sesuatu yang tidak betul, mereka melakukan korban dengan sembelih binatang. Pengorbanan-pengorbanan yang bukan selain Allah, maka hukumnya adalah syirik dan dosa besar. Ya, kalau kita bernazar pun kerana Allah. Kita berdoa pun kerana Allah. Kita berharap, kita takut, khauf, tawakal, berharap, ya. Kemudian kita bertaubat, mohon pertolongan. Jadi semua itu kita tumpukan kepada Allah. Maka konsep tauhid pengesan ini dikatakan tauhid uluhiyah, di mana kita jadikan Allah Subhanahu wa taala sebagai fokus untuk kita melakukan penyembahan, dan kita bergantung kepada Allah, Tuhan yang berhak disembah, Tuhan yang Maha Esa. Ya. Yang kedua, rakan-rakan, teman-teman mati Allah Subhanahu wa taala, untuk kita memahami konsep ketuhanan ini ataupun kita mentauhidkan Allah dan beriman kepada Allah daripada sudut rububiyah, di mana kita mengesakan Allah dalam sudut pentadbiran pengurusan dunia ini. Ya. Amalan-amalan seperti mencipta, memberi rezeki, menghidupkan, mematikan dan membangkitkan manusia setelah semuanya itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Hanya Allah Subhanahu wa taala yang menentukannya. Sebab itulah selalu kita sebutkan, ya. Apa kita nak risaukan? Jodoh di tangan Allah Subhanahu wa taala. Kalau dah jodohnya tak ke mana. Maksudnya Allah Taala dah tentukan jodoh kita. Sebab itu kita beriman dengan qada dan qadar, apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun jangan lupa konsep usaha yang wajib dilakukan oleh hamba. Ya. Kita dijadikan lelaki, dijadikan perempuan, itu adalah satu ketetapan daripada Allah. Rububiyah Allah, pengurusan Allah, kerja-kerja Allah yang kita tak boleh nak pertikaikan. Ya, terkadang ada di antara kita hari ini, dia mempertikaikan, kenapalah kau jadikan aku lelaki? Allah, aku ni suka perempuan, aku ni minat ke perempuan, cenderung kepada sifat perempuanan, kenapa jadikan lelaki? Itu yang lelaki nak jadi perempuan. Na'udzubillah min zalik. Ada pula sebahagiannya dia tak redha dia tu jadi perempuan, dia nak jadi lelaki sebab dalam jiwanya kononnya jiwa lelaki, disalahkan Tuhan, jadikan Allah, kenapa jadikan dia perempuan sedangkan dia jiwanya jiwa lelaki? Allah Akbar. Siapa kita nak mempertikaikan apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan dan tetapkan kepada kita? Dan kita melihat di dunia ini, kita nak bagaimana tindakan manusia terkadang tidak mampu melawan ataupun menongkar kehendak Allah Subhanahu wa taala. Contohnya tuan-tuan puan-puan mati Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu Pakistan ialah negara yang biasanya negara panas, negara yang dipenuhi oleh gunung ganang, ya, selalu kemarau, nak dapat hujan besar. Tetapi ke belakang ini kita lihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala dengan rububiyah Allah, dengan kuasa Allah, dengan pengurusan Allah, Allah Subhanahu wa taala menghendaki agar negara Pakistan itu dihujani dengan hujan yang tidak pernah berhenti. Sebab itulah kita beriman dengan sifat yang 20 itu kan, al-iradah. Allah Ta'ala itu ada sifat iradah. Ya? Dengan iradah itulah Allah Ta'ala menghendaki apa yang dikenai dan tidak ada siapa yang boleh menghalang. Jadi bila kita lihat apa yang berlaku, ini adalah kekuasaan Allah dan kehendak Allah Subhanahu wa taala, maka kita kena redha dan kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar bala ini diangkat dengan segera, dan kita berusaha untuk melakukan yang terbaik untuk menyelamatkan diri kita dalam situasi tersebut, ya, bukan kita menyerah begitu saja. Nampak? Alhamdulillah tuan-tuan puan-puan. Apabila ada konsep kita mengesakan Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan yang disembah, kita mengakui Allah Subhanahu wa taala sebagai pentadbir dan pengurus kehidupan ini, di samping itu kita tahu kewajiban kita terus berusaha dan berusaha itulah yang akan dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun keputusannya nantinya itu adalah hanya di tangan Allah Subhanahu wa taala, yang akan menjadikan kita lebih tenang, kita menjadi redha, kita menjadi orang yang sabar, kita menjadi orang yang baik. Dan yang ketiga, rakan-rakan teman-teman Allah Subhanahu wa taala, kita tauhidkan Allah, kita esakan Allah pada asma wa sifat, ya. Yang itu yang kita bincangkan, selalu kita belajar dalam sifat 20, di mana sifat 20 ini
Dia menggambarkan semua sifat-sifat kamaliat, sifat-sifat kesempurnaan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala ada wujud, qidam, baqa, ya, menafikan Tuhan-Tuhan yang lain. Kerana kadang manusia dalam konsep ketuhanan dia menyembah benda-benda yang baru, sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala suatu yang tidak sama dengan Tuhan-Tuhan ataupun isim-isim yang ada pada hari ini. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Ya, surah Asy-Syura ayat yang ke-11, ya. Sesungguhnya tidak ada baginya sekutu, tidak ada bagi Allah yang serupa, dan dialah Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha mendengar lagi Maha melihat. Jadi sini rakan-rakan teman-teman mati Allah Subhanahu Wa Taala, apabila kita dapat mentauhidkan, kita mengesahkan Allah Subhanahu Wa Taala, kerana tuntutan daripada kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala ialah kita mengesahkan Allah. Hanya Allah Taala yang ada pada diri kita. Hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang menentukan segala-galanya. Hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang berkuasa untuk mengubah keadaan dan sebagainya. Justru itu kita akan rasa tenang, hidup kita bermakna, dan insya-Allah kita akan berjaya, ya, di dunia dan di akhirat. Dalam dunia ini kita rasa tenang untuk kita beramal dan kita melaksanakan tugas dan tanggungjawab kita daripada melaksanakan kewajipan-kewajipan yang Allah Taala tetapkan, dan kita meninggalkan segala larangan yang Allah larang, ya, dalam kehidupan kita. Di situlah asas kepada kebahagiaan kita untuk mendapat kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Jadi rakan-rakan teman-teman mati Allah Subhanahu Wa Taala, hari ini kita diuji, kita dicabar dengan pengaruh-pengaruh luar yang boleh merosakkan pemikiran kita, sehingga ada di antara orang-orang Islam kita sendiri yang tergugat keimanannya, ya, rasa terancam, sehingga mereka terkadang lupa bahawa ini adalah perintah Allah Subhanahu Wa Taala dalam kehidupan, ya, dalam melakukan perkara yang mereka ingini. Terkadang mereka lebih dikuasai, didominasi oleh pemikiran mereka sendiri ataupun pengaruh-pengaruh manusia yang ada, sehingga dia lupa apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala, menjadikan mereka itu menuruti dan memenuhi apa yang mereka ingini berbanding dengan apa yang Allah Subhanahu Wa Taala kehendaki. Jadi hidup kita ini rakan-rakan teman-teman adalah untuk memenuhi apa yang Allah Ta'ala kehendaki, ya. Bukan sekadar memenuhi apa yang kita ingini. Tak salah. Tak salah untuk kita memenuhi apa yang kita ingini. Tetapi tuan-tuan, puan-puan, rakan-rakan teman-teman mati Allah Subhanahu Wa Ta'ala, apabila bertembung antara keinginan kita dan kehendak Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka kehendak Allah Subhanahu Wa Ta'ala itulah yang utama yang perlu kita penuhi. Maksudnya Allah Ta'ala suruh satu perkara, tiba-tiba kita tak nak buat, maka situlah berlaku pertembungan di antara keinginan kita dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka kita perlu ikut kehendak Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kerana kita memang ada kebebasan, tapi kebebasan itu ada limitation dia, ada batasannya, selama mana ianya dibenarkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi rakan-rakan teman-teman, itulah insya-Allah, alhamdulillah, mudah-mudahan sedikit, ya, muhasabah diri kita pada pagi ini bermanfaat untuk diri saya sendiri. Sebab ialah saya juga manusia, terkadang terlupa, terkadang terlalai. Maka saya tujukan, ya, muhasabah ini untuk diri saya sendiri, dan semoga ia bermanfaat untuk rakan-rakan teman-teman. Qul qali hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.